Tak menjadi lagi, boleh dah letak. Wait a minute. Who are you? Encik lah. Dah terhenti lah. Another one. Oh my god! Wow! Bro, tu tak kamera. Makan sikit bro. Bawa sikit. Misalkan yang letak kamera. Another one. Six and a half hours later. Janji kat tepi je katanya. Nampak atas kat tepi juga. Yeah, boy. Betul tak masak. Oh. Gua bicik je. Oh, sikit je. Okay. NANI?! お前はもう死んでいる。 Ada yang tak kain ke paprika? Boleh ke paprika? Paprika bukan masuk ke strawberry. Yeah, boy.
Atau sangat.